Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Okey, untuk kelas tutorial kita pada hari ini, kita akan bincang tentang Kingdom Animalia. So, untuk Kingdom Animalia, Hilang pula pen. Okay. Okey, uh, apa yang perlu dicapai untuk hari ini ialah yang pertama. Okey, describe the unique characteristic of kingdom Animalia. So kita nak tahu kenapa dia dikelaskan dan dimasukkan di bawah kingdom Animalia. Apakah unique characteristic dia? Okey, yang B State the classification of animalia into nine phyla. Okay, ada sembilan phyla di bawah animalia iaitu yang pertama porifera, yang kedua cnidaria, yang ketiga platyhelminthes, yang keempat nematoda, yang kelima annelida, yang keenam arthropoda, yang ketujuh mollusca, yang kelapan echinodermata dan yang kesembilan chordata. So, kita ni sebenarnya bawah kingdom yang mana? Apa tahu? Kita bawah kingdom yang mana? Animalia. Kingdom Animalia. Uh. Okay kingdom Animalia. Tapi phyla yang mana? Phylum yang mana? Mana satu kamu punya? Core data. Core data. Kenapa kita dikelaskan di bawah core data? Okey. So ada ciri-ciri unik. Kenapa kita dikelaskan di bawah core uh, data? Okey. Kita tengok ya. Yang pertama sekali adalah uh, unik karakteristik bagi Kingdom Ani Malia. Core data. Okey. So kita tengok. Uh, Kingdom Animalia. Okay. Kita, uh, sorry kita pada. Uh, untuk yang dikelaskan di bawah Kingdom Animalia, ciri-ciri unik dia adalah yang pertama, multicellular eukaryotes. Yang kedua, feeding mode. Okay, feeding mode adalah he heterotrophic. Okay, bukannya apa macam plant kan kenapa plant dikelaskan di bawah plantae? kenapa okey so ini adalah unik dia okey most reproduce sexually okey most have nervous system and muscle system okey mempunyai uh, sistem apa ni saraf dan juga sistem otot okey motile apa maksud motile boleh bergerak okay capable of locomotion okay during at least a part of their life cycle so mesti maksudnya the, dalam life cycle dia tu ada masanya tu dia memang motai okay have diverse body plans okay body plan the basic structure and functional design of the body yang ha, itu maksud body plan Okay, yang seterusnya have a period of embryonic development. Okay, so ada period of embryonic development. Maksudnya apa? Okay, dia perkembangan daripada dia apa tu? Dia ada perkembangan embryo. Okay, so kita tengok gambar ni. classification of animalia into nine phyla. Okay, daripada sembilan ni, dia daripada yang primitif sehinggalah yang paling advance. Okay, so kita boleh tengok yang pertama ada porifera. Porifera tu apa? Okay, lepas tu masuk pula yang kedua, nidaria. Okay, lepas tu uh, akan masuk platy -helminthus. So ini adalah flatworm. Okey, kemudian dia akan uh, ada pula phyla yang seterusnya iaitu nematoda iaitu contoh adalah round worm. Okey, yang seterusnya moluska. Okey, yang seterusnya lagi segmentation dia ada segmentation itu adalah annelida dan juga arthropoda. Lepas tu akan ada echinodermata dan seterusnya chordata. So kita boleh tengoklah. Yang ni nanti kita akan tengok evolutionary dia nanti. Okay. Okay, first kita tengok dulu phylum Porifera. Okay, contoh adalah sponge. Okay, contoh Leucosolinia species. Body plan dia, Okay, no true tissues. Okay, iaitu parazoa and no body symmetry. Iaitu dia adalah asymmetry. Apa maksud asymmetry? Okay. Simetri semua tahu kan? Simetri. So asymmetry dia tidak bersimetri. Okay, they are sesat. Okay, leaf permanently attached to the surface. Okay, tu adalah sesat. Okay, yang keempat. Suspension feeders. Iaitu feed on food particles suspended in the water that passes through its body. Okay, so cara dimakan macam mana? Uh, food particle tu yang ada dalam air yang sampai dekat uh, badan dia tu. Okay, yang kelima. Satellite. Okay, body with tiny pores iaitu ostium on the body wall for water to enter. Okey, maknanya air boleh masuk dan juga air akan keluar. Water exit through the osculum. So macam air akan keluar melalui osculum. Okey, yang keenam central cavity is apa ni? sponge, spangler cell. Okey, yang ketujuh most a hermatro Sorry, saya terlampau eh. Hermaphrodites. Okay. The same individual can produce both sperms and eggs. Ha, apa maksud dia hermaphrodites? Adalah dia boleh menghasilkan uh, kedua-dua sperm dan juga eggs. Okay, yang ke-8, ciri unik dia, dia can reproduce by both asexual dan juga sexual. Okey, cara dia sexual reproduction amoeba cells Okey, iaitu uh, menghasilkan eggs and sperm into water So, dia menghasilkan telur, uh, egg dan juga sperm ke dalam air Okey, they fuse to form new sponge Okey, itu adalah sexual Okey, kalau asexual reproduction melalui budding Penanasan Okey, kita tengok gambar dia Okay, itu adalah uh, sponge. Eh? Okay, kita tengok kat sini. Okey, kuala dia. Kuala no dia. Kat sini. Okey. Amoeboid cell. Ini. Okey, yang ni adalah spikul. Okey, apa dia kuala Okay, flagellated cells line the inside of the sponge wall. Okay, sel yang mempunyai flagella. Okay, beating of flagella generates water current that brings food and oxygen and carries out carbon dioxide. Okay, so Flagella ini dia akan menyebabkan ada arus. So arus ni lah yang akan membawa makanan ke body plant dia tu. Okay. Kemudian uh, juga mengeluarkan bahan-bahan buangan. -bahan okay. Kita tengok amoeboid cell dia. Okay. Digest food particles trapped by collars cells. So, function dia adalah untuk digest food particle. Okay, kemudian it transport nutrients to other cell. So, bila dia digest, dia akan menghantar pula nutrien yang telah diperoleh tadi ke sel-sel lain. Okay, secret spicules. Okay, secret sponge. Apa tu? Secret spongin to provide support and elasticity. Okay, produce sperm and egg. Ha, itu adalah fungsi amoeboid. Uh, sorry, amoeboid cell. Okay, seterusnya kita tengok spikut secret by amoeboid cell. Okay, sharp pointed structures to provide support for a sponge and protection from predators. Ha, dia kira macam tajam-tajam pada body dia lah. Okay, so itu uh, sponge. Okay, next kita masuk yang kedua. Fire phylum Nidaria. Okay, unique characteristic bagi Nidaria. Okay, yang pertama, body plan dia iaitu have radial symmetry and diploblastic. Okay, has single opening okay, single opening kan in the gastrovascular cavity that act as mouth and anus. Okay, so ada bukaan yang berfungsi sebagai mulut dan juga anus. Okay, yang ketiga, the unique features are tentacles with medocytes. Okay, mempunyai tentacles. Mana satu tentacles dia? Okay, So function dia discharge nematosis iaitu stinging structure. Okay sting. Okay it is used to trap prey and as protection. So tentacle ni adalah untuk protection dia lah untuk defense dia dan juga digunakan untuk memerangkap mangsa. Okay, yang keempat, some species Uh, dimorphism ataupun polymorphism. Okay, the existence of two different body forms iaitu polyp and medusa within a species. Okay, boleh jadi dimorphism atau polymorphism. Okay, kita tengok bagi polyp. Okay. Untuk yang sesal, eh. Okay, cylindrical shape body Bentuk cylindrical Okay, the mouth directed upward Okay kala untuk medusa Free swimming or motile Okay, umbrella or bell shape body Okay Bentuk seperti payung ataupun bentuk seperti uh, bell. Okay, the mouth directed downward. Itu adalah medusa. So, beza antara polip dan juga medusa. Apa nama-nama biasa dia bagi kita panggil apa ni? Bawah nidaria ni ni. contoh. Dia hidup kat mana? Darat ke air ke? Air. Air. Air medium. Apa contoh dia nama dia yang selalu kita panggil dalam seharian seharian yang kita? Oh, jellyfish. Eh? Okay. Jellyfish. Bukan jellyfish. So jellyfish yang mana satu? Obo-obo. Obo-obo. Obo-obo sama tak dengan jellyfish? Banyak saya tanya pula eh. Okay, kita tengok dimorphism in life cycle of obelia species. Okay, kita tengok ni lah. Okay, kita tengok tadi polyp tadi bukan dia pergi ke atas kan? okay medusa mouth dia downwards okay polyp form okay reproductive polyp gonozoids okay no tentacles okay containing medusa buds for reproduction okay so uh, mengandungi apa buds untuk reproduction okay yang kedua feeding polyps iaitu gastrozooids kita panggil gastrozooid Okay, have tentacles to trap prey. Betul ke jangan prey tu? Okay, ni prey. P R E Y eh. Okay, medusa form. Okay, produced by reproductive polyps by budding. Okay, free swimming medusa reproduce sexually. Itu dalam bentuk medusa. Kalau bentuk polyp tadi, uh, masa no tentacles, you have tentacles, uh, nama dia apa, ni kena tahu lah Okay, medusa dalam bentuk medusa pula, so dia produce reproductive polyps by budding Okay, free swimming medusa reproduce sexually Okay, kita tengok asexual reproduction Okay, reproductive polyp produce medusa through budding Okay untuk sexual reproduction, the sperm from male medusa and ovum from female medusa. Okay, so dua-dua ni akan combine to form a zygote. Okay, zygote akan develops into planula larva and forms a new colony of polyp. Okay, amin ya? Eh? Okay, asexual reproduction, dia ada daripada polyp, menghasilkan medusa melalui penghasilan tunas budding. Okey, kemudian pada peringkat yang sexual reproduction dia, uh, male medusa male medusa menghasilkan sperm dan juga female medusa menghasilkan ovum. Dua-dua ni akan bergabung membentuk zygote. So, zygote akan me berkembang menjadi planula larva. Okey kemudian menghasilkan koloni yang baru terdiri daripada polip. Okay, so yang kelima, the three classes of phylum nidaria are Okay, so bawah phylum nidaria boleh dibagikan pada tiga kelas Iaitu kelas yang pertama, hydrozoa, kelas yang kedua, sifozoa, yang ketiga Antozoa Okay, banyak betul nama dia kan eh? Okay, so bawah hydrozoa Contoh adalah hydra species Okay, bawah hydrozoa juga Contoh obelia species Okay, untuk kelas Saifozoa Itu adalah jellyfish Nama Aurelia species Iaitu Ciri khas dia Medu, medusa is the main stage Okay, no or a much reduced polyp stage in their life cycle Okay, sama ada Ada ataupun sangat sikit uh, Apa, peringkat polyp dia tu Pada jellyfish Okay, yang ketiga kelas Entozoa, Okay, contoh adalah sea anemone Okey, nama dia actinia species. Comprises the corals in the sea. No medusa stage. Polyp is the main stage in the life cycle. Ha, untuk entozua, dia tak ada stage medusa. Tapi, dia ada polyp. Sepanjang life cycle dia. Ingat eh, bawah tiga kelas phylum nidaria ni tadi, ada hydrozoa, cyphozoa, entozua. Yang seterusnya kita tengok pelatih Ni apa pelatih ni sebenarnya? Okay, kita dah masuk dalam dalam kita tengok macam cacing lah. Okay? Cacing. Good. Hmm. Tapi cacing rupanya ada banyak jenis kan? Betul ke? Cacing. Masa kecil, kecil dulu ada tak marah dia kata. Turun tanah Pakai slipper, nanti masuk cacing Ada tak? Pernah pesan macam tu tak? Ada Pernah Ada ha, Tapi kamu bayangkan cacing macam mana Cacing tanah Mesti kamu kata Eh cacing tanah macam mana nak masuk dalam Kaki, betul tak? Ah, ha, tapi rupanya sebenarnya ada banyak lagi jenis Cacing, cacing-cacing halus yang Boleh masuk melalui tapak kaki kita hmm. ha, Okay Pernah dengar tak uh, orang yang berjalan dekat pantai? Pernah tengok tak berita tu? Dia berjalan dekat pantai, ha? uh, pantai mana? Pantai Port Desen kata siap saya. Oh, pasal ada benda makan dia tu. Uh, bukan benda makan, ya, cacing tu ya. yang masuk. Okay? Dia kata, mulanya rasa gatal dia pada bahagian kaki dia. Lepas tu lama-lama tak hilang, dia rasa gatal-gatal tu tak hilang. Lepas tu lama-lama dia nampak apa ha, makin lama makin besar cacing. Okey, masuk dekat bawah kulit ya. Dan cacing tu boleh bergerak air eh, dekat dalam badan kita. So dia akan uh, bergerak melalui apa bawah kulit. Ha, nanti kita akan nampaklah uh, bawah kulit tu bentuk macam cacing panjang-panjang je. Okey. So ingat pakai selipar kalau kita pergi jalan dekat atas tanah. Sebab kita tak tahu apa yang ada dekat situ kan. Okay, kita tengok dulu yang pertama. Pylum platyhelminthes. Okay, unique characteristic of platyhelminthes ataupun flatworm. worm. Okay. Ciri unik dia. Yang pertama, body plan dia bilateral symmetry. Okay, dah ada symmetry dah bentuk dia. Okay, tripo, tri triploblastic tri, asylum. Okay, asylum. Okay, dua. Known as flatworm because bodies are flattened, dorsal, ventrally. Kenapa panggil flatworm? Sebab dia flat, rata. Eh? Dia punya badan dia rata, bukannya bentuk bulat. Okay, tiga. Unsegmented. Okay, tak bersegmen kecuali kelas Cestoda. Okey kelas setoda je yang mempunyai segmen. Okey ini adalah uh, contoh tapeworm. Pernah dengar tapeworm? Di mana tapeworm hidup? Dalam badan kamu tu ada tapeworm. Ah, perut. Tak? Ada tak tapeworm? Ada. Ada. Tak makan ubat cacing. Eh, sekarang tak tahu ada ke tak. <laughs> Okey. Tapeworm ni dia, dia boleh jadi kalau dalam perut kita Kalau ada dia boleh berkembang panjang Mula-mula sikit je segmen ni Tapi lama-lama dia akan jadi makin lama makin panjang Dan boleh jadi beberapa meter panjang dia Okay Jangan main-main dengan tapeworm ni Okay yang keempat Hermafrodit iaitu ya, apa hermaphrodite ni? An individual in which reproductive organs of both male and female sexes are present. Okay, maksudnya dia ada both female and male sex dalam satu badan dia. Betul ke saya cakap? Okay, yang kelima. Gastrovascular cavity has a single opening which serve a mouth. Okay, no anus. Okey so dia ada mulut tapi dia tak ada anus. Okey, incomplete digestive system. Itu jadinya dikenali sebagai incomplete digestive system, sistem yang tidak lengkap. Okey. Kemudian yang keenam, shows cephalization iaitu ada mempunyai bentuk kepala. Okey the concentration of sensory structures at the anterior end of the body. So ada struktur macam kepala lah. Ha, itu adalah cephalization. Okay, yang ketujuh, most are parasites. Okay, memang parasite kena. Apa, apa maksud parasite? Parasite. Dia bagi keburukan dekat kita. Dia memudaratkan dia, kat dia host dia. Okay. Dia memudaratkan host dia. Dia dapat kebaikan tapi dia bagi mudarat. Contohnya kalau ada dekat dalam perut kamu tu. Maka apa keburukan? Isak darah. Isak darah. Eh, dia ambil zat ke? Dia ambil Abisak. zat. Okay kalau ambil darah habislah kamu. Jadi anemia. Lah. Okay dia ambil zat. Okay dia makan apa yang kamu makan. Tu yang orang kata. Ih, apa makan banyak tapi tetap kurus kata. Ah ha, banyak cacinglah tu. Kan ada orang cakap macam tu kan. Dia kata cacing yang makan. Okey, boleh jadi juga cacing tu akan ambil nutrien. Okey, dia ambil nutrien kita. So kita akan tetap juga kurus tapi dia tapeworm ni akan makin lama makin panjang. Okey, sebab dia membesar. Tu yang boleh sampai beberapa meter panjang dia tu. Okey, yang ke-8, flame cell. Okey, protonephridia, SDR, ex excretory organ. Okey, osmoregulation. Or Okey, 9, no circulatory system. Ha, ah, ni tak ada. Sistem peredaran. Okey, due to a flattened body, circulation is carried out by diffusion. So... Macam mana cara dia mengeluarkan bahan buangan dia? Ha, diffusion je. Ataupun dia nak ambil ni diffusion juga. Sebab badan dia yang leping. Okey, contoh. Kita tengok ada tiga kelas kat situ. Sestoda, Trematoda, Turbellaria. Okey. Kalau you all sambil contohlah kos bio dekat you nanti. Ha, akan belajar semua ni Dan akan tunjuk Dalam amali dia, dia akan tunjuk Setiap uh, Rupa Cacing tu macam mana Okay cacing daripada uh, Babi ada Cacing daripada uh, Apa Daripada lembu Semua Akan ada amali dia Lepas tu you all nanti boleh uh, Apa dissect cacing-cacing tersebut. Anda boleh tengoklah siapa yang geli cacing tu nasib lah. Okay. Kita tengok. Uh, tapeworm. Okay, ini bahagian dia. Label-label dia. Okay, ciri dia. No mouth or digestive system. Tak ada digestive system. Tak ada mouth. Okay. Collects or head with suckers and hook. Okay. Pada bahagian kepala dia tu ada hook yang melekat pada dinding uh, usus. Okay. Sucker to absorb nutrient from host. Hook for attachment to host. Okay. proglottids Each contains a complete set of male and female reproductive organs. So Dua-dua uh, ada male and female reproductive organs A mature proglottid has many eggs Okay, itu hermaphrodite ni Okay, kita tengok kelas yang kedua Trimatoda Okay, contoh adalah uh, Apa? Fasciola species Okay, have two suckers Okay, ada dua suckers sini For attachment, oral sucker and ventral sucker Okey, kelas yang ketiga tu bilaria, contoh planaria. Okey, scavenger, uh, flatworm, free living, mostly marine, some fresh water and few terrestrial. Okey, dia hidup bebas. Okey, kebanyakannya di laut. Ada juga di fresh water dan juga few terrestrial. Itu adalah planaria. Yeah. Okey. Ha so bawah uh, apa? Ah uh, tadi ada tiga kelas iaitu cestoda, Trimatoda dan tobiaria. Okey, next. Ada 10 minit je lagi. Phylum Nematoda. Ah ha, ni juga adalah cacing tapi cacing apa ni? Roundworm. Okey. Kalau cacing kerawit tu bawah bahagian mana? Nematoda ke Annelida, Ke Platyarmintus? Pernah dengar tak cacing kerawit? Pernah, nematoda Bawah, nematoda Okay Kita tengok uh, apa unit karakteristik dia Okay, body plan dia Bilateral, symmetry, tripoblastic Sama juga macam platyhelminthus tadi Tapi dia ada pseudocelomate Okay, kemudian dia unsegmented Tak bersegment Okay, bentuk cylindrical Dan juga with tapered pointed ends Okay, ha, hujung dia pointed Okay, yang ketiga Complete digestive tract Okey, masa yang tadi tak complete kan? incomplete complete platy -helminters. Sekarang ni dah masuk bahagian yang complete digestive tract. Ada mouse, ada anus. Okey, tapi masih lagi no circulatory system. Okey, separate sexes. Okey, yang berbeza iaitu ada female, ada male pada individu yang berbeza. Okay, so female adalah lebih besar berbanding dengan male. Okay, yang keenam, have longitudinal muscle only. Okay, show civilization. Ni apa tadi? Yang menunjukkan ada bahagian kepala kan? Okay, yang kelapan, mostly parasitic. Ha, kebanyakannya adalah parasit living inside the host. Yang kesembilan, tough and transparent cuticle forms the outer body covering for shape and protection. So, pada outer body dia ada uh, cuticle yang kuat dan transparent. Yang apa? Lucina. Transparent. Okay. Function dia adalah untuk bentuk dan juga untuk protect dia. Okay. Contoh adalah apa ni? Brugia malai ni. Eh? Ha? dengar tak elephantiasis. Penyakit apa ni? Badan ni Apa tu? Yang kaki gajah eh. Kan ha. kaki gajah tu kan? Ya. Okey, untut atau kaki gajah. Ada lagi tak orang yang kena penyakit ni? Ada ke tak ada? Nak dengar tak sekarang ni? Saya rasa ada berita juga baru-baru ni kaki gajah Okey perempuan kena biasanya siapa yang kena? Uh, dekat mana uh, yang kena? Kaki uh, kaki. kaki Kaki dia akan jadi kembang jadi besar sebelah ke besar dua belah ke 12 hmm. Okey siapa yang kena ni dia memang tak boleh nak baik lah faham tak Ha, kalau nak kata nak bunuh ke nak bagi mati ke cacing ni tak boleh sebab cacing tu dah ada dalam badan dia faham tak dah ada dalam badan dia dan membiak dan ber, apa kata uh, dia transport pun melalui salur darah okey dan dia aktif pada waktu malam okey macam mana boleh kena uh, apa cacing ni boleh masuk dalam badan dia disebabkan oleh apa apa dia punya vektor pemakanan pemakanan nyamuk mosquito mosquito okey eh, itu vektor dia ah ha? dia kena gigit dengan nyamuk ah ha, kawasan mana yang biasanya masih ada lagi dekat malaysia ni dia adalah kawasan kalau tak silap saya dekat perak pahang ni uh, kawasan banjaran titiwangsa dia dekat bahagian dalam-dalam hutan. Okay. Ha, siapa yang suka pergi travel masuk hutan, keluar hutan dekat kawasan-kawasan yang rare tu. Ha, kemungkinan kalau dia kena gigit nyamuk. Yang nyamuk tu mengandungi uh, ni. Memang boleh jadi jugalah dia kena untuk tersebut. Okay. Okay. Caused by. Nama dia Brugia Malai. One of the causing agent of illegal. Elephantiasis to human transmit by mosquitoes. Okay, uh, elephantiasis a condition characterized by swelling of the lower limbs, eh okay. bahagian kaki biasanya, due to the roundworms block the body lymphatic system. So roundworm ni sebab dia bergerak dia membiak melalui kita punya salur darah. So bila dia besar dia akan dia akan block sistem limfa kita Bendali limfa tersebut so ia akan accumulate pada tisu kita so itu adalah nematoda Okay, yang seterusnya annelida ya yeah, 3 minit lagi so kita tengok unique characteristic bagi annelida body plan dia uh, bilateral tri triploblastic Ya ke? Yang tadi apa? Okay, selamik. Okay, mempunyai selam. Okay, yang kedua. Has metameric segmentation. Ha, yang ni dah ada segmen. Each segment contains same organ in each segment except head. So, pada setiap segmen dia mempunyai organ yang sama. So, pada setiap bahagian segmen itu ada organ eh. Kecuali kepala dia. Okay, mempunyai complete digestive Strat, iaitu ada mulut, ada anus Okey, yang keempat Have longitudinal and circular muscle Okey, maksudnya ada longitudinal muscle Dan juga ada circular muscle Ada panjang, ada um, bulat Okey, have tiny bristle cord uh, Sebut macam mana ni? Huh? Setak Okey dengan keta. Okay, help in movement. Okay, seta dan keta ni uh, membantu pergerakan. Okay, in red worm, there are present of seta and parapodia for the movement. Okay, yang keenam, nephridia, metanephridia as excretory organ. Dan mempunyai closed circulatory system. Okay, mempunyai. Kalau tadi tak ada kan? dalam uh, apa tadi tu? Yang atas tadi. Okey, yang ni mempunyai sistem uh, peredaran tertutup. Okey, yang ketujuh body covered by cuticle. So dilindungi oleh cuticle. Okay. yang kelapan show cephalization ada kepala maybe hermaphrodite of or some are dioecious. Okey, sembilan rules of annelida. Okay, function dia, soil aeration. Okay, contoh adalah earthworm kan. Earthworm loosen, aerate and mix the soil as they burrow uh, into the soil. So, bila dia bergerak dekat dalam tanah tu, dia akan menyebabkan tanah tu jadi loose, jadi lebih subur. Okay, ha, boleh membantu apa? Plant roots and improve soil condition. Okey, yang kedua untuk medical use anticoagulant in saliva of leech. Okey. Pernah tengok tak perubatan? Orang buat apa? Leech ni. Okey. Use in cupping treatment. Ikan darah. Dia apa? Sedut darah kan? Okey. Leech ni apa? Lintah kan? Pernah kena ni tak? Gigit dengan pacat? Okey, okay. kalau kena gigit dengan pacat ke dengan lintah ke uh, Darah tu dia tak akan berhenti mengalir, kenapa? Okey, sebab pada bahagian uh, Lintah tersebut ataupun pacat tersebut dia ada Satu bahan yang dikeluarkan yang mengelakkan uh, Darah daripada membeku, okey Siapa yang pernah kena tu, boleh tengok lah darah dia tu. Lambat sangat nak, nak membeku dia. Okay, sentiasa mengalir je. Okay, dan gatal dia tu akan berlarutan. Betul tak? Okay, so bawah bahagian analida ni, contoh adalah earthworm. Contoh yang kedua adalah, uh, kelas earthworm ni bawah oligoceta. Untuk redworm, uh, bawah kelas polyceta. Dan untuk leash ni bawah kelas hirudine. Okay. Dan seterusnya kita tengok sebelum kita berhenti. Kita tengok perbezaan. Okay. Antara pelatih Nematoda dan juga Annelida. So, Uh, jadual ni menunjukkan dia dah buat summary dah apa beza antara pelatih helminthes ataupun tapeworm tadi nematoda iaitu uh, nematoda ni apa tadi? ringworm kan? annelida earthworm uh, bukan ringworm oh, sorry uh, roundworm okay, itu nematoda tadi Okay, so tengoklah apa beza dia. Okey beza pada body, cavity, asylem, pseudoselem dengan silam. Okey untuk segmen, untuk plathelminthes dan nematoda dia unsegment manakala annelida dia bersegment. Okey digestive opening ada satu opening untuk plathelminthes manakala nematoda dan annelida two opening. So kita boleh tengok daripada jadual ni kita boleh tengok uh, ada apa? Advance dia kan. Maksudnya daripada primitif kemudian dia akan menjadi lebih advance dan lebih advance daripada satu sama lain. Okay. So you all boleh tengok kat situ. Jadi habislah kita punya tajuk hari ni. Okay 9.52. So uh, study semula untuk kamu boleh tahu ada kata capai objektif kita pada hari ini. Okay. Dah kenal ke uh, semua ni tadi? Okay, kita berhenti sampai nombor berapa ni? Sampai nombor sini. Lima. And it's done. Next class, kita akan masuk enam hingga sembilan. Okay. Itu saja untuk hari ini. Thank you.